Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kemuliaan dan kebaikan kepada hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira." Wahai orang-orang yang beriman, ingatlah kamu akan Allah dengan ingatan yang banyak. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Dan ingatlah kamu akan Allah dengan banyak, mudah-mudahan kamu berjaya. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dengan mengingati Allah, Allah Subhanahu wa taala mententeramkan hati-hati hamba-hambanya dan memberikan ampunan dan ganjaran yang sangat besar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ala bizikrillahi tatma'innul qulub." Ketahuilah, dengan mengingati Allah, hati-hati akan menjadi tenang. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Waz-zakirinallaha katsira waz-zakirat a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima." Dan kaum lelaki yang banyak mengingati Allah, dan begitu juga kaum wanita yang banyak mengingati Allah, Allah menyediakan bagi mereka maghfirah, yakni ampunan dan ganjaran yang besar. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada waktu dan ruang yang Allah berikan kita pada hari ini dan kesempatan ini, maka marilah sama-sama kita memperbanyakkan amal soleh kita. Marilah sama-sama kita banyak beristighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, berzikir kepadanya. Dan di antara amalan zikrullah yang agung ialah membaca Al-Quran. Al-Quran adalah kalamullah. Keutamaannya di atas segala perkataan yang lain, seperti keutamaan Allah di atas seluruh makhluknya. Membacanya adalah amalan yang paling utama dilakukan oleh lisan kita. Nabi SAW pernah bersabda, "Man qara'a al-Qur'ana harfan min kitabillah falahu hasanah. Al-hasanatu bi asyri amthaliha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun." Nabi SAW bersabda, barang siapa yang membaca Al-Quran satu huruf di dalam kitabnya, yakni Al-Quran, maka ia mendapatkan satu kebaikan. Dan satu kebaikan dibalas dengan 10 pahala. Tidaklah aku katakan alif lam mim satu huruf, akan tetapi alif merupakan satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Hadis diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah, alangkah besarnya pahala yang Allah berikan kepada orang yang membaca Al-Quran. Di dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-mahiru bil-Qur'ani ma'as safaratil kiramil bararah, walladhi yaqra'ul Qur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa 'alaihi syaqqun lahu ajran." Yang bermaksud, orang yang mahir membaca Al-Quran bersama dengan para malaikat yang mulia lagi baik. Manakala orang yang membaca Al-Quran sedangkan tersekat bacaannya karena sulit untuk membacanya, maka ia mendapat 2 pahala. Hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim. Sidang kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam sebuah hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah, yuqalu li sahibil Qur'an, "Iqra' wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya, fa inna manzilaka inda akhir ayatin taqra'u biha."
Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dikatakan kepada ahli Al-Quran, bacalah, naiklah dan bacalah dengan tertil seperti mana kamu membaca di dunia dulu, kerana kedudukanmu terletak pada akhir ayat yang kamu baca. Al-Khattabi rahimahullah menyatakan, disebutkan dalam asar bahawa jumlah ayat-ayat Al-Quran adalah sesuai dengan jumlah tingkatan dalam syurga. Dikatakan kepada pembaca Al-Quran, naiklah dalam tingkatan sesuai dengan ayat Al-Quran yang sebelumnya kamu baca di dunia. Kerana itu, sesiapa yang membaca dengan sempurna seluruhnya Al-Quran, maka ia menempati tingkatan syurga yang paling atas di akhirat kelak. Sedangkan sesiapa yang membaca sesuatu juzuk darinya, maka kenaikannya dalam tingkatan syurga sesuai dengan bacaannya itu. Dengan demikian, akhir pahalanya adalah pada akhir bacaannya. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita mempelajari Al-Quran dan membacanya. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam juga dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari bersabda, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Artinya ataupun maksudnya, sebaik-baik kamu ialah sesiapa yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya. Dalam hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitabahu wa yatadarasuna bainahu illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa zakarahumullahu fi man 'indahu. Tidak berkumpul satu kaum di salah satu rumah Allah Ta'ala dalam keadaan mereka membaca kitabnya, yakni Al-Quran, dan mempelajarinya, melainkan mereka akan diberikan ketenangan jiwa, dicurahkan rahmat, diliputi para malaikat dan disanjung oleh Allah di hadapan para makhluk yang ada di sisinya. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bahkan orang yang membaca Al-Quran akan mendapat syafaat kelak di hari akhirat. Ini seperti mana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Quran kerana ia akan datang pada hari kiamat kelak sebagai pemberi syafaat kepada para pembacanya. Hadis diriwayatkan oleh Muslim. Dalam hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, as-siyam wal Qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yaumal qiyamah. Puasa dan Al-Quran, keduanya akan diberikan syafaat kepada seorang hamba pada hari kiamat. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bahkan Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala bagi orang yang anaknya mempelajari Al-Quran. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Hakim, yang bermaksud sesiapa sahaja membaca Al-Quran, mempelajarinya dan mengamalkannya, maka dipakaikan kepada kedua orang tuanya pada hari kiamat kelak mahkota dari cahaya yang sinarnya bagaikan sinar matahari, dan dipakaikan kepada kedua orang tuanya dua perhiasan yang nilainya tidak tertanding oleh dunia. Keduanya pun bertanya, bagaimanakah dipakaikan kepada kami semuanya ini? Maka dijawab, kerana anakmu telah membaca Al-Quran. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita memperbanyakkan tilawatul Quran. Marilah sama-sama kita menghayati Al-Quran sebagai panduan dan suluhan kehidupan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan untuk kita senantiasa tunduk, patuh kepada tuntutan-tuntutan Allah Subhanahu wa taala dan menggapai keredaan Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di hari akhirat kelak. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.